perjalanan dah mengambil masa kira-kira 2 jam setengah. Tak baik lah, sini ada duri ya, duri. Ha, oh nampak. Merecik. Sungai, hutan, sungai balik. Semata-mata mencari si Raja Sungai. Betul abang. Ah, jap lagi berhenti mana abang kumpul. Ambil gambar dulu. Okey. Jalan pulang. Mungkin kita akan casting sikit-sikit. Dekat mana yang ada lubuk-lubuk tu kita casting. Untuk carikan hasil ada tapi kurang. Kali ni kurang. Okey, next kita akan buat lagi. Api dah terbom. Kelereh. Katanya kelereh power daripada tongkat ali. Okey, jom kita lihat pokok kelereh. Kita tengok pokok kelereh macam mana.
dan kita cabut seorang sepokok. Ambil pokok kelereh ni, ni bukan pertandingan tapi macam mana kita nak dapatkan dia punya akar kelereh. Katanya lebih power daripada tongkat Ali. Batang tak ya? Ini semua ni. Tu basuh lah. Itu potong benda. Boleh tak boleh. Kita tengok abang ni pula. Abang Marin. Kalau tak boleh cabut memang tak power. Memang dia punya tak power. tu menyelat. Mari kita tengok lagi. Tengok. Ni. Berjaya tak berjaya? Oh, tengok yang lain, lambat lagi. Bukan salah. Nampaknya tak boleh. Memang tak power. Jadi dia kena minum akan kelereh. Supaya dia power. Ya, ini berdua. Satu, dua, ya. Berjaya. Oh, Abang Manu kita berusaha. Oh, tidak berjaya. Sebab ni volume 4 dah. Tak boleh. Ada satu sebelah kiri tu. Senang sikit jemput tu. Tengok sikit. Tambah tiga orang.
tiga. Ni akak kelere. Nampak tengok tadi tarik tiga orang. Power daripada tukar ali. Lihat sebentar. Ke tempat kita berhenti air tu lah. Depan lah, itu tu. Ha? Dia nak atas lagi. Sana lagi? Ha. Oh, maksudnya air air dalam ni lah ha, sini. Itu yang boleh naik atas. Datang.
makan tu je rumah. Yang kata mati je lah ni, satu ni air gelap lah. Ini sebarang pun cari makan ni. Kenapa tutup? Ha? Tak, tak payah register. Lengkong ni kedai? Lengkong ni kedai? Lengkong ni lengkong. Mana? Oh tu biru. Oh besar kedai dia. Tu biru, bumbung biru. Belah kiri ni. Atas tu tempat semalam kita berhenti tu.